Kek kebiasaannya mempunyai jangka hayat yang pendek. Ia mudah rosak dan berkulat sekiranya dibiarkan, tidak dimakan atau disimpan pada suhu yang betul. Dengan inovasi terbaru, membolehkan resipi kek diolah menjadi keripik dikatakan mampu tahan lebih lama sehingga hampir setahun. Ikuti laporan wartawan Juliana Ismail bagi mengetahui kaedah baru membuat keripik Red Velvet dalam segmen Sedap hari ini. Antara bahan-bahan untuk kita buat keripik Red Velvet ni adalah creamer, telur, gula perang, white chocolate, butter, tepung gandum, chocolate chips, badam cincang, parmesan cheese. Okey, sebelum tu Juliana, kita kena cairkan dulu buttercup. Yang pertama dia kita kena masukkan coklat yang telah dicairkan dulu. Ya. Tuang butter yang telah dicairkan tadi, sebatikan dia dulu. Gula perang. Perang sambil kacau eh? Ya, sambil kacau. Sejurus selepas tu terus masukkan telur. Make sure gula dia sebati. Kita letak creamer. Kacau aje sampai sebati creamer ni. Dan okey, dia dah last step. Last step kita masukkan tepung. Masukkan tepung ni. Alright. Tepung gandum. Kita bukan sahaja boleh buat red velvet. Kita juga boleh buat blue velvet dan juga green velvet. Okey, Juliana nak kalau apa? Biru. Biru. Okey, kita buat blue velvet, okey? Macam biasa, kacau. Okey, kan dia dah jadi biru. Kemudian masa untuk kita masukkan dalam loyang. Juliana tuang. Okey. Sampai agak-agak boleh penuh satu ni. Nipis saja. Dia tarik je. Tarik macam ni. Kita nak hasilkan keripik, jadi kita perlukan senipis yang boleh. Okay, sekarang kita nak letakkan kacang dan juga coklat cheese. Yes. Okey, bila dah masak, angkat daripada oven terus potong ya, sebab bila dia dah sejuk, kita takut bila kita potong dia merekah. Red velvet punya kek selalu ada cheese kan? So dekat keripik pun kita letak cheese untuk bagi dia punya rasa real. Okey. Caranya adalah barulah authentic red velvet. Yeah. Walaupun kita dah inovasi dia jadi keripik. Betul. Masukkan cheese dan chicken. Lagi nipis kita buat lagi rangup sebenarnya. Ya, betul. Tapi make sure jangan biar dia terdedah terlalu lama sebab dia akan lembut balik. Dia rasa manis tapi campur dengan dia punya masam dan cheese lemak tu. Cheese dia tu. Yang menjadikan dia memang agak sedap sebenarnya. Sedap di sini.